Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahillazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh wa nusalli wa nusallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasulah Tuan-tuan, puan-puan muslimin muslimat yang dirahmati Allah Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh InsyaAllah tuan-tuan hari ini kita <coughs> masuk Ramadan yang ke -5. Maka kita akan memasuki sahabat nabi yang kelima InsyaAllah Bagi yang masih baru dengan siri ini uh, Kita jalankan kuliah uh, per, uh, Kuliah sirah para sahabat Nabi Pada setiap hari Isnin sampai hari Jumaat uh, Selepas asap Within 30 minutes Lebih kurang 30 minit macam tu ya uh, Di surau Taman Poh Jaya Pulau Pinang ah. Ha, satu Sabtu Ahad tak ada lah. Isnin sampai Jumaat saja. Insya-Allah. Baik, maka tuan-tuan hari ini kita telah masuk kepada hari yang kelima, maka kita akan sambung kepada para sahabat Nabi yang kelima insya-Allah. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, sahabat yang akan kita ceritakan pada hari ini adalah satu orang sahabat yang mana Nabi gelarkan dia satu orang yang syahid dalam keadaan dia hidup dia syahid dalam keadaan dia hidup. No? Ha, baik. Maka apakah kisah dia ni yang menyebabkan sampai Nabi boleh kata syahid dan dia hidup? Syahid ni kira meninggallah. Kan? Tapi dia hidup. Adakah selepas dia syahid dia hidup balik? Ha, kita akan tengok insya-Allah. Sahabat yang akan kita ceritakan hari ini juga tuan-tuan adalah seorang birah kepada Rasulullah juga. Okey. Insya-Allah. Baik. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, Nabi sebut dalam satu hadis Nabi kata in yuridu an yara shahidan hayyan yamshi al ard kalau hangpa nak tengok orang yang syahid tetapi dia hidup jalan atas muka bumi ni fanzur ila talha tengoklah kepada talha maka sahabat yang akan kita ceritakan hari ini adalah talha bin ubaidillah ya siapa talha bin ubaidillah saya mula-mula saya duduk fikir kemarin Saya nak cerita Khalid Al-Walid Lepas tu bila saya duduk Kaji balik lah uh, Lebih afdal Bila baik saya habiskan dulu Sahabat-sahabat ni yang akbar ni Bukan kata Khalid tak akbar Tak besar, tak kharib Tetapi kan tuan-tuan pun tahu Kita dah mulakan empat sahabat yang paling rapat Khalifah kan, Khalifah Rashidin Kemudian kan ada sahabat Nabi yang 10 orang dijamin syurga tu. Al-Asyara tu kan 10 orang yang apa mubasyyiru fil al-jannah yang dijanjikan syurga tu. Maka saya ingat lagi cantik kalau kita habis 10 tu dulu ikut dia punya rank dia kan. Lepas tu baru kita masuk kepada sahabat-sahabat yang seterusnya macam Khalid, Bilal dan sebagainya insya-Allah. Saya try lah, saya try insya-Allah. Baik. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, Talha bin Ubaidillah beliau muda daripada Rasulullah banyak dan beliau adalah keturunan yang sama dengan keturunan Saidina Abu Bakar. Mereka ini adalah Bani Bani Tayyim. Tuan-tuan mesti tahu Saidina Abu Bakar Bani Tayyim, Abu uh, apa Talhah pun Bani Tayyim. Okey, satu bani yang kaya yang satu keluarga keturunan keluarga yang banyak bisnes, baik. Tuan-tuan, Talhah bin Ubaidillah adalah salah satu orang yang dia menerima Explanation about Islam from non-Muslim. Uh, Muslim lah tapi... Bukan kata... Uh, nak kata non-Muslim pun Muslim juga. Islam versi yang lama. Uh, seorang padri lama. So nak kata dia bukan Islam pun tak boleh. Pasal dia padri zaman sebelum Rasulullah naik. So dia mungkin... Kalau dia ikut Kristian yang betul. Bukan Kristian rekaan. Maka dia betul lah. Kan? Uh, pasal Kristian ini dibuat dalam tahun 322 Masihi. Tapi kalau dia masih ikut jalan Nabi Isa yang betul Islamlah dia. Nah, ha baik. Jadi, cerita dia macam ni. Talhah menerima penjelasan itu daripada orang lain. Nanti kita akan tengok ada seorang lagi sahabat Nabi, nama dia rahsiakan tapi kita akan cerita, dia dapat penjelasan tentang Islam daripada jin. Jin pula yang terang kat dia. Baru dia pergi Nabi. Nah, ha. macam ke? Talhah ini dia dapat penjelasan daripada ahlul kitab. Ah ha, tu lebih tepatlah ayat tu noh daripada ahlul kitab. Baik. Macam mana? Sewaktu Rasulullah menerima wahyu, seruan agama, seruan kefarduan, seruan agama dakwah itu ketika ini Abu uh, ketika ini Talhah bin Ubaidillah dia berada di mana? Dia berada di bumi Syam. Syam ni hari ini di antara Syria dan dua tiga dua tiga kawasan uh, sekitarnya nak kata Syria saja pun tak dia lagi luaslah Syam. Baik. Lebih tepat dia berada di satu tempat yang bernama Busra. Busra ini satu open market dekat Syam, satu kawasan trading. Macam kalau kita ada Melaka, China hari ni ada Guangzhou kan. tak tahulah. Guangzhou lah kot. tempat trading. Maka Busra ni satu tempat uh, orang orang-orang bisnes yang besar ni yang import export yang bincang saham semua ni kira kemas maknanya level level talhah ni bukan level meniaga kecil-kecil bazar Ramadan tak dia meniaga import export so dia jarang ada di Mekah dia jarang ada di Mekah baik maka tuan-tuan Ketika mana wahyu sampai, ketika itu Talhah berada di Syam yang mana sangat jauh dengan Mekah lah. Ketika berada di Busra, kalau tuan-tuan baca setengah buku dia kata Basrah bukan Basrah. Lain tu tu Basrah di Iraq Ni Busra di Syam nah, Dia bukan typo Memang nama dia Busra Baik Basrah Iraq Satu tempat yang lain Baik Maka tuan-tuan ketika berada di sana Talhah ni tuan-tuan Sambil duduk menegar ni Biasalah lah Macam tuan-tuan lah duduk pergi ada urusan menegar Di luar station, Takkan dua hari lah. keluar Dua-dua hari menegar kan Ada masa pergi rehat Saat Itulah okay. Talhah ni berjumpa Dengan satu lah. orang padri lah. lah. Di Syam yang padri ni bila bersembang tanya lah. Pasal talha ni muda. Dia keluar menegak umur dah 20, 19 lah. Muda lagi. Nah, ha? baik. Maka tuan-tuan. Bila bersembang ni padri tanya. Amai daripada mana? Ha? Budak anak amai daripada mana? Maka talha kata saya amai daripada Al-Haram. Ha, orang Arab panggil Al-Haram lah. Mekah. Bila dengar macam tu. Padri ni jadi macam. Alu kitab ni jadi macam. Unconscious. Dia jadi macam. Antara seronok dan susah hati. Maka Al-Haram Makkah ya Bila mai dia kita sudah tolak lama okey saya pergi tempat lain dulu bos saya sudah lama tinggalkan Makkah Maka kata al-kitab ni bukankah ketika ini telah sampai berita kepada hamba tentang satu orang lelaki rasul akhir zaman yang membawa perkabaran yang benar yang memberikan janji yang benar yang memimpin agama yang benar di akhir zaman Terkejut tala ni Hai, pasal apa pakcik ni? Tak tahu. Pasal Talhah ni satu orang yang bukan peduli agama sangat zaman tu. Maksudnya, agama berhala tu, dia bukan heran sangat. Dia boleh balik mayang 2-3 kali, dia keluar biar sini ni. Dia jenis orang berniaga. Okay. Dia bukan tak semayang. Mayang lah cara berhala. Tapi, dia jenis tak apa peduli sangat. Yalah, maksud tu, agama bukan betul pun yang jahiliah tu kan. Maka, dia tak ambil tahu apa nak jadi. Dia kira dia punya bisnesnya. Bila mai cerita macam tu, maka Talhah kita tak dengar cerita apa pun lah maka padri ni kata kalau ikut ramalan kami kalau ikut apa yang dalam kitab kami sekarang telah muncul satu orang lelaki di bumi Mekah yang mana dia membawa mesej kebenaran dan dia, dia akan ditentang oleh penduduk dan kaumnya sendiri pulanglah dia kata ikutlah turutilah orang tu dan lindungilah dia semoga orang orang seperti hang ini tidak akan uh, apa dia au kamaqalah nah semoga orang seperti hang ni tidak dihalang untuk mengikuti dia macam tu lebih kurang ya maka talhah tanya siapa ni siapa yang hang duk cari tadi siapa padri ni kita saya pun tak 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 tahulah Tak tahu lah. cuma dalam kitab sebut nama dia Ahmad bila sebut Ahmad talhah jadi macam tak tahu juga tak boleh tak clear siapa Ahmad okey pasal depa di Mekah panggil Muhammad okey Sadiqun amin okey yang panggil Ahmad ni siapa Allah Allah panggil kat Rasulullah Ahmad. Muhammad ini yang terpuji, Ahmad yang lebih terpuji kan. Baik. Tuan-tuan, kita di surau ni, yang jemaah surau ni lah, tuan-tuan kita duk mengaji pasal para rasul. Kitab Bidayah wa Nihayah al-Imam Ibn Kathir kan. Di sana kita dapati dalam Quran banyak kisah para rasul yang terdahulu. Nabi yang paling banyak disebutkan nama je dalam al-Quran ialah Nabi Musa, 140 kali kemudian diikuti oleh Nabi Ibrahim. Kemudian diikuti oleh nabi-nabi yang lain, Nabi Nuh, Nabi Yusuf, Nabi Isa dan Rasulullah lah. Paling banyak Nabi Musa. Baik. Tuan-tuan. lagi banyak cerita nabi dulu daripada cerita nabi kita. Okay, nama tu. Baik. Dalam Quran. Why? Seolah-olah kalaulah dibentangkan cerita-cerita tu balik depan kita, kita seolah-olah kenal. Kalau orang tanya kita, apa kisah Nabi Musa? Kita boleh cerita detail. Apa tanda-tanda dia? dia ni tumbuk orang mati, dia berjalan, uh, dia lempak tongkat kulang-ulang, dia berjalan laut terbelah. Kita boleh cerita. Seolah-olah kita tahu ciri-ciri dia tu. Padahal kisah tu dah berlaku dah. Okay. Bayangkan di dalam kitab Taurat dan Injil yang asli, Tuhan cerita macam tu lah juga. Tetapi pasal, bukan pasal mereka, pasal Rasulullah. Lagu mana kita mengaji bab nabi-nabi yang lain yang banyak dalam Quran, dalam kitab Depa, Depa mengaji juga bab nabi-nabi yang lain siapa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita baca sirah yang dah berlaku dah, Nabi Musa, Nabi Ibrahim tak terbakar dalam api Nabi Yusuf tampan pun kita rasa sangat takjub dah. Itu kisah yang dah berlaku. Bagaimana orang-orang ahli kitab yang baca dalam kitab mereka... ...tentang seorang Nabi akhir zaman yang tak berlaku lagi... ...tapi mereka dah baca dah ciri dia. Maka mereka lah yang boleh dan mampu mengesahkan kebenaran ke Rasulullah. Rasulullah. Sebab tu kalau bukan mereka siapa lagi? Sebab mereka tahu ciri tu. Dalam Quran kata Allah... Uh, Al-lazina atainahum kitab Orang yang diberikan kitab Yang tu yang saya kata tadi tu Aura'at Taurat dan Injil yang asli nah? Ya'rifunahu kama ya'rifun abna'ahum Mereka kenal Rasulullah ni Lebih daripada kenal anak mereka sendiri Tuhan mengesahkan Orang-orang yang ada kitab tu Memang mereka kenal Rasulullah Pasal ciri Rasulullah tu Mereka mengaji Duk mengaji Lagu mana kita mengaji ciri bab Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Yusuf, Nabi Ibrahim. Lagu itulah orang-orang Ahlu kitab dulu mengaji bab Rasulullah. Kerana itu mereka menanti-nantikan kedatangan Rasulullah. Yang baiklah. Nah, orang yang baik ini menantikan para rahib yang baik ini. Sebab itulah gerombolan Yahudi ramai-ramai daripada Baitul Maqdis pindah ke Madinah. Pasal mereka tunggu Nabi, mereka tahu Nabi akan pergi di Madinah. Akan lahir di Mekah, dapat wahyu di Mekah dan akan dihalau hijrah ke Madinah. Depa tahu semua tu. Pasal tu ramai Yahudi di Madinah. Ciri-ciri yang kita dok baca Nabi lain ni, begitulah depa baca ciri Nabi kita. Maka begi, sebegitulah orang yang men, yang jumpa dengan Talhah... pada hari tersebut. Dia kata namanya Ahmad. Dalam surah As-Saff Nabi Isa sebut dah. Okey. wahai kaumku ikutilah aku kan dalam surah asah kan nabi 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 Isa kata aku ni seorang rasul untuk kamu ke musaddiqal lima baina yada yaminat tawrah aku membenarkan kitab tawrah yang turun sebelum aku kan okay. okey musaddiqal lima baina baina yada yaminat tawrah wa mubasyiran bi rasulin ya'ti mim ba'di dan aku juga sebagai peng pemberi berita gembira tentang kedatangan rasul selepas aku ismuhu ahmad namanya ahmad Tuhan rakam dalam quran kata-kata nabi nabi Isa bukan maksud semua depa ni dah kenaid dah semua mereka ni dah kenal dah. Nanti kita akan pergi kisah satu orang sahabat lagi yang tok guru dia, padri juga. Yang ajak dia siapa Rasulullah. Dan dia start backpacking, dia kembara cari Rasulullah berdasarkan ciri-ciri yang tok guru padri dia ni bagi. Ha, kita akan pergi insyaAllah tuan-tuan. Jadi tuan-tuan kena istiqamah, mai tiap-tiap petang. InsyaAllah. Okay, baik. Sambung cerita Talha. Maka Padri ini ataupun ahli kitab inilah yang berikan kepada dia petanda bagi tahu nama dia Ahmad. Dia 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 masih tak jelas siapa Ahmad. So tak apalah. Padri ni pesan, "Pulang. Ya. Pemuda sebaik hang, sehebat hang diperlukan untuk urusan agama ini. Agama yang benar ini. Pulang dan carilah Ahmad. Carilah Ahmad kerana mengikut kami punya kitab sekarang sekaranglah masanya dia keluar." Maka tentuan dia pun balik ke Mekah. Sampai di Mekah The first thing yang dia buat Dia tanya keluarga dia Dia kata Ada cerita baru tak di Mekah ni nah? Sepanjang saya tak ada ni Di Mekah ada cerita baru tak Keluarga dia kata Tak ada cerita apa Cuma Muhammad tu Muhammad mengaku dia Nabi Ah, oh, yang Ini yang telah duk cari sebenarnya Cerita ni yang telah nak dengar ni eh. Tapi takkan Muhammad Dia duk, duk, duk bajet mungkin Ya, tak tua-tua lagi pemimpin-pemimpin lagi kan. Ngaku Nabi aku mana? Dia cerita lah. Mok dia cerita, keluarga dia cerita. Dia kata, semua Tuhan-Tuhan kita tak betul. Sembahlah kita punya pembuat. Allah satu saja. Yang lain semua tak betul. <tuh> Sebab Allah warak kenal dah. Dan jahiliah kenal dah Allah. Bagi mereka, Allah yang buat manusia. Tapi kesilapan mereka adalah, mereka menambah Tuhan-Tuhan yang lain selain Allah. Itu ha, bagi orang syirik, orang musyrik. Sebab tu kita panggil orang musyrikin Mekah. Sebab dia mensyirikkan Allah. Kita tak panggil kafirin Mekah. Ha? Pasal Allah mereka kenal. Pasal tu ada nama Abdullah. Yahudi pun ada nama Abdullah. Mereka kenal Allah. Tapi mereka pergi adakan Tuhan-Tuhan yang lain selain Allah. Ini masalah mereka. Baik. Maka Nabi Muhammad SAW dia mengkliarkan, menafikan semua. Sebab tu kalimah syahadah nafi dulu. La ilaha. Bukan hal semua bukan. Illallah. Allah satu ya. Isbat. Isa. Maka Allah satu je. Yang lain bukan belaka. Buang dulu yang lain semua, Allah Isa. Itu mesej syahadah yang Nabi bawa. So, sepatutnya bukan benda yang baru sangat untuk orang jahiliah terima. Allah dia berkenai dah. Baik. Tapi keegoan dia tu. Baik. Maka tuan-tuan, Talhah jadi nak percaya tak percaya. Takkan Muhammad. Tapi Muhammad ni pun memang orang yang bagus. Sadiqun amin. Yang amanah, yang benar. Macam mana dia jadi serba salah, salah? Betul ke? Siapa yang betul pasal mak dia kata mengarut dah ni. Pasal dia kata kita semua salah. Tuhan dia saja betul. Maka ketika itulah siapa yang dia cari? Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Ya, abang sepupu dia. Sembang wahai Abu Bakar, dengar tak cerita pasal Muhammad katanya dah jadi nabi? Kata Abu Bakar, wahai adikku Talha, benar dia adalah rasul yang sebenar yang diutuskan di akhir zaman membawa agama yang benar dan aku telah menyaksikan dia adalah rasul yang benar dan aku telah menjadi pengikutnya. Dengar macam tu, terus Talha kata, aina Rasulullah? Mana dia rumah Rasulullah? Sorry, mana Rasulullah sekarang berada? Tak cakap banyak dah. Terus Abu Bakar bawa dia dan dia melafazkan syahadah. Jadi tuan-tuan, kita duk belajar dulu orang kata bila Islam mula-mula keluar orang susah hamba saja yang ikut Islam sebenarnya kenyataan tu nak kata betul sangat pondok salah sangat pondok memang ada hamba memang ada orang miskin eh? tetapi nak kata semua tu tidak sebab yang ikut Islam peringkat awal siapa Talha. bukan kecil anak Abu Bakar orang kaya Usman jutawan Sidaqah jutawan wanita bukan kecil-kecil orang cuma kalau orang tanya kita yang ikut Islam peringkat awal tu betul ke orang susah dah habis tu orang kaya saja pondok habis tu orang apa orang terpelajar ya dia dapat membezakan antara betul dan salah dia jenis orang yang tak emosi yang tak taksub dengan agama lama dia maka dia dapat membezakan insyaallah dia kaya ke dia miskin ke at last dia akan masuk Islam ya Islam peringkat awal Islam ada orang kaya ada orang miskin ada wanita ada kanak-kanak ada warrior pendekar ada pemimpin semua ada baik tentuan maka telah masuk Islam Tuan-tuan, kemudian macam saya kata tadi, lepas masuk Islam dia dia pergi mana? Dia keluar be bisnes ha? ha, dia orang bisnes. Kan dia keluar be bisnes. Dalam sirah kata dia pergi Yaman. Okey, Yaman ni dia kalau tuan-tuan tengok peta dia ke bawah kan? Sirah ni ke atas dia. Ke bawah kan. Baik. Maka dia pergi Yaman. Jadi dia, dia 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 sempat rasa kena seksa. Kalau ikut sirah ni selepas dia mengaku Islam, dia dengan Abu Bakar ditambat. Dia pun seksa, dia pun dua orang gila-gila macam. Mak dia nama Syakbah. Uh, mak mak Talha ni Masya Allah Dia ambil dengan anak dia uh, Talha ni dia ambil dengan Abu Bakar sekali Pasal pandai-pandai dia rasuk anak aku Ikat dua-dua orang ni Dan di, dan ditibai, tibai, tibai, lah dia, Senang contoh disiksa. okay? Uh, cuma saya nak pergi lepas tu Selepas dibebaskan dia ni Dia takkan tinggalkan Rasulullah juga Akhirnya dia dibebaskan Dia pun bawa diri dia Dia pergi buat bisnes Dia tak butuh asal lah okay, Dia pergi buat bisnes Masa datang seruan hijrah yang pertama. Masa tu dia balik lewat. Dia baru on the way balik. Nabi dah nak keluar. Okay. Dalam sirah kata dia sempat jumpa dengan Nabi. Sat. Cuma ada dua pendapat. Satu kata dia dah jumpa Nabi dekat luar Mekah dah. Dekat nak masuk Madinah dah. Ada yang kata dia jumpa Nabi ujung Mekah. Tak tahu. Di perjalanan. Pasal dia on the way nak balik. Daripada Yaman dia nak naik. Okey. Ha. Baik. Maka... Tak apalah itu perbezaan sirah tak ada masalah apa. Masa jumpa tu Nabi bagi kat dia uh, Nabi bagi instruction kat dia sekian-sekian dan dia hadiahkan kat Nabi satu kain. Okey, kain. Apa yang yang, yang dia pakai di bawah tu kain apa Sulhah Yaman ni. kain Yaman tu. Uh, okay, yang Habib-habib duk pakai lawan ni tu. Okey. Uh dia hadiah kat nabi pasal kain yang terkenal dengan lembut dia sedap dia hadiah kat nabi dan nabi gunakan sepanjang perjalanan nak tutup muka tutup debu dan sebagainya so selepas tu nabi terus pergi ke madinah dia balik ke rumah apa dia buat dialah yang jadi bodyguard bawa semua keluarga Abu Bakar hijrah dengan dia Abu Bakar dengan Tolaha ni selain dia abdik apa daripada orang ni pak mentua dia ha Abu Bakar ini bapa mentua kepada Tolaha juga dan Abu Bakar juga bapa mentua kepada Rasulullah juga jadi daripada orang ni birah juga. Okey, Rasulullah dengan Talhah birah juga. Maka dia bawa semua mak mentua ada semua ni hijrah dia jadi bodyguard. Kan. Sampai di Madinah, apa Talhah buat? Tak ada duit dia banyak dia banyak infak dah, dia bisnes lagi. Dia keluar lagi. Talhah ni banyak bisnes luar negara. Dia import export ni. Dia tak main jaga-jaga domestik ni, dia main luar ah. Okey, dia apa borong di China, ni ketulah, jenis luar. Tuan-tuan, sampai seruan perang Badar dia tak tahu Ha. Cuma ada yang kata Rasulullah memang hantar dia sambil pergi menyega, sambil pergi jadi mata-mata. Okay. Ha. Tapi yang jelas dia tak ada dalam perang badar, tetapi nama dia Rasulullah masukkan juga sebagai prajurit badar. So mungkin dia juga ada buat jasa. Antara jasa dia yang sahih, dia bagi harta banyaklah untuk tentera. Cuma masa perang badar dia tak terlibat. Kalau tuan-tuan ingat siapa lagi tak terlibat? Osman. Osman tak terlibat kan? Pasal isteri dia sakit. Kau okay, ingat tak? Baik. Maka dia tak ada. Bila dia balik orang bagi tahu dia wahai Talhah perang Badar. Kita perang Badar dah habis dah tamat. Hang tak dah balik. Menang kalah, menang. Dia dengar dengan menang dia jadi tak tahu duduk. Pasal kawan ni kaki lawan. Dia jenis kaki lawan macam ni. Alamak, kita tak dan join ya? Maka ketika itulah dia mula rasa selesai. Hidup ni bisnes sangat tak berhenti ni. Nah. Maka dia dah kurangkan urusan perniagaan luar dia. Jalan juga bisnes. Dan tuan-tuan, Nabi halang tak dia? Nabi tak halang. Itu Islam. Nabi tak kata, wahai ta'ala, hang ni masuk Islam apa? Tak habis. Habis keluar. Senang keluar bisnes Bisnes senang. Bisnes ni. No. Buatlah. Asalkan hang tak tinggalkan Tuhan hang, jalanlah. Hang pi bisnes or station ke China pun Tuhan Allah juga. Pi di Perancis pun Tuhan Allah juga. Pi di Inggris pun Tuhan Allah juga. Jangan tinggalkan Allah. Bisnes lah di mana pun. Yang takut ni Duk bisnes kat dalam kampung ya. Tuhan mu tinggal. Yang tu yang takut kan. Ya? Ha baik. Maka tapi Nabi tak halang cuma dia rasa macam no, tak boleh dah. Lepas ni might the next war, perang selepas ni aku nak join, apa jadi pun. Perang selepas tu tuan-tuan perang apa? Perang Uhud. Ha perang Uhud ni bila orang tanya Abu Bakar, "Wahai oh, Abu Bakar, ceritakan kepada kami tentang Uhud." Jawapan Abu Bakar senang je. Ya? Abu Talha uh, Talhah bin uh, bin Ubaidillah. Jawapannya satu perkataan. Talhah. Bagi Abu Bakar, perang Uhud ini perang Talhah. Masa apa? Baik. Dalam perang Uhud, Talha dia berjuang bermati-matian demi Rasulullah. Dia hilang tangan dia ni, hilang. Ada pendapat ulama kita bukan tangan, jari ya. Lah. Okay. Tapi yang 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 dok naik dua ni dia bukan lengan. Sama ada tangan, okay, ataupun jari. Pasal kita pam dia bukan finger. Tak apalah. Aida jari ataupun tangan. Okay, satu hilang. Macam mana tu? Ketika perang Uhud, berlangsung peringkat separuh masa pertama macam game Spurs ni eh? separuh masa pertama Islam duk leading ni menang ya. bila seronok pakai duk menang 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 maka musuh pakai undok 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 geng yang jaga yang jaga pemanah di atas bukit rasa macam hai yang geng infantry di bawah ni duk menang ni harta takut depan ke depa depa turun bila depa turun itu menyebabkan Khalid Al-Walid masa tu tentera musuh dia counter bukit tu dia mai dan dia pemenang lah okay. Nak kata dia pemenang pun, pun tak Lebih kurang serih lah Tapi orang Islam ramai gugur Syuhada Uhud berapa orang? 70 orang Cuma keadaan masa tu jadi raya Sebab apa? Nabi terjatuh dalam lubang Yang digali oleh orang munafik Para sahabat yang karib dengan Nabi ni Terlepas dah Umar dah ke mana? Abu Bakar dah ke mana? Tak tahu pergi mana dah Tuan-tuan dalam keadaan Nabi terkepung Nabi seorang diri Keliling Nabi ketika tu datang Dekat 40 orang musyukin Mekah Tuan-tuan Masa ni Satu keadaan yang cukup genting Memang musyrikin Mekah Dapat target Kami nak bunuh Muhammad Kami nak balik Kami tak peduli orang lain ha, Hampa nak menang-menang Janji Muhammad Kami berjaya bunuh Muhammad Lepas tu Hampa orang Madinah nak claim Hampa menang Ikut suka hampa Kami bagi kami kemenangan adalah Dengan matinya Muhammad Maka memang Dapat target Rasulullah ya. Ha. Tuan-tuan bayang Pengorbanan Rasulullah tu Sepanjang perang Semua orang target Muhammad kita main bola sebelah sini sebelah sana. Geng lawan tak target nak boh gol. Geng lawan target nak bagi kepok kaki kita. Macam mana tuan-tuan nak buat bola? Pegang orang medah, pegang orang medah. Tak boleh main. Itu Rasulullah. Sebab tu orang kata, kenapa Rasulullah masa perang Uhud kena lindung sana, kena lindung sini, sahabat yang lain yang nama naik bukan Rasulullah. Pasal depa target Rasulullah. Depa dah tambat Rasulullah dah macam main bola, macam dah game ni depa tambak dah. Nak buat apa kawan tu? Begitulah Nabi. Bayangkan tu ada berapa ribu tentera musyrikin Mekah semua nak attack Nabi seorang. Pasal depa eh, dah janji dah. Abu Sufyan semua dah janji dah siapa dapat bunuh Muhammad sekian-sekian ganjaran dapat kan. Maka semua target Nabi. Maka ketika tu tuan-tuan bila lubang dia gali, Nabi jatuh dalam telinga apa Nabi punya gigi patah berdarah. Datang 40 orang keliling Nabi nak bunuh Nabi beserta tombak, panah dan pedang. Ketika ini sebelah pemuda Ansar mai sempat sempat mai keliling Nabi dan dalam sebelah pemuda Ansar itu ada seorang pemuda Muhajirin Talha bin Ubaidillah. Pegang Nabi jaga Nabi ini. Okay. Maka seorang-seorang pi. Bayangkan 40 orang, sini sebelah orang, seorang-seorang pi. Pi syahid seorang. Yang kedua pi syahid, yang ketiga pi syahid, yang keempat pi syahid. Nak pi macam mana tuan-tuan? Panah seorang, tombak seorang, pedang seorang, 40 orang lebih kurang plus minus. Yang sini sebelah orang Syahid, syahid, syahid. Sampai last kali tidak ada tinggal apa pun melainkan Rasulullah dan Talha. Ketika ini, kita okay, Talha kata, Ya Rasulullah, stay in my bank. Duduk belakang saya. Ya. Okay? Bahkan Talha kata, ikut kepala saya. Ya. Maknanya kalau saya kelih sini, ikut seorang pun Ada satu apa catatan sirah kata, Nabi langut sikit. Saya nak tengok, berapa orang lagi. Talha kata, Rendah sikit insyaAllah. Sagi dia pun nampak. Maknanya, ikut terus dia. Okay. Dalam keadaan masa ni, dia badannya dah luka habis dah ni. Tapi kerana azam dia, dia terlepas game pertama badan tu, yang ni dia nak all out lah. Okay. Second league ni dia nak dia, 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 dia nak buat gila-gila lah. Baik. Tuan-tuan, out of 40 orang. Bukan exact punya jumlah lah. Plus minus. Tapi ramai. Terlalu ramai. Bukan kita ramai 5-6 orang. Terlalu ramai. Dia seorang. Dia fight satu demi satu tuan-tuan Satu demi satu gugur Dia marah, marah, marah Satu mati, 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 mati Sambil dia bawa Nabi naik Naik, naik, naik selamat okay. Naik di atas bukit Uhud okay. Bayangkan dalam keadaan Dia sakit Dia dia terima tusukan Kalau tuan-tuan baca dalam sirah uh, 24 bekas tusukan okay. Kalau tuan-tuan dengar ceramah uh, International scholars lah, macam Imam sohaid Web Uh, mufti man dia kata 70. Kita okay, tadi saya check dalam tesis uh, UKM punya, Ustaz Ustaz UKM dia kata 24. Tadi mungkin dia antara 24 sampai 70. Tapi senang habaq banyak luka di badan dia, senang. Tusukan dalam badan dia begitu banyak antara 24 hingga 70 tusukan. All the way sepanjang dipikul Nabi bawa Nabi tu Kiri, kanan, depan, belakang ada tombak dan pedang Sedang menghalau ke arah dia Satu demi satu dia tepis Yang dia tak tepis Dia jadikan badan dia sebagai perisai Asalkan tak kena badan Rasulullah Dia buat demi Rasulullah Tangan dia putus Demi Rasulullah Yang habis-habis selamat itu tuan-tuan Bila -tuan, sahabat-sahabat yang lipat dah berjaya menang Tenangkan keadaan Bakat mai cari Rasulullah Abu Ubaidah mai Mana Rasulullah Dapat saja Rasulullah The first thing yang Rasulullah kata Jangan peduli aku Pergi tengok saat talah apa jadi kat dia Video, dia dia pergi tengok tolha darah berlenguran daripada kepala sampai kaki dia berkata tak jadi orang dah orang kata apa tak nampak muka dah ya? habis dia syahid lah pegang-pegang tuan-tuan hidup hidup itu yang Nabi kata uh, kalau nak tengok orang yang syahid Yang hayyan, yang hidup Yang syifil ardi, yang berjalan Tengok tolha Dia hilang tangan dia tuan-tuan ya? Seorang warrior Cekik lagi Maka selain daripada ke, ke, ketangkasan dan kehebatan ya. okay. dia. dia ni ketangkasan tangkah lah. Temu dia ni lebih kepada keberanian dia, kesungguhan dia untuk protect Rasulullah. Okay, baik. Maka selain daripada itu, dia ini dikenali juga sebagai seorang yang sangat suka derma. Okay. Bila ditanya kepada para sahabat, Abu Bakar lah. Okay. Bagaimana sifat dermawan Talhah ini? Kata Abu Bakar, macam ayat sungai. Bukan kata pernah tengok sungai berhenti mengalir Macam tu lah Dia tak pernah berhenti bagi Dia dapat Dia bagi Dia dapat Dia bagi Dan dia sangat jaga keluarga dia Dan sebab itu Kadang-kadang Orang ambil kesempatan Dia bila dia dengar Bani tayim dalam kesusahan Dia akan pergi Macam Abdul Wahub Bila mana birah dia Kena tangkap polis Dia buat pergi Settle kan Ini bukan orang lain Anda punya beras Dia bagi Walaupun birah dia tu Nak rompok rumah dia U U dia telah dengar saja kisah Bani Tayyib dia akan bercerita. Sampai orang ambil kesempatan. Dan dalam sirah cerita pernah satu orang lelaki mai jumpa dia cerita, "Wahai Ubaidah, wahai Talha, Ubaidah, wahai Talha, kita ni dia beradik kena aku ni tau. Pak hang dengan pak aku macam ni, tok makan hang bagi tok ngah. Dia kahwin dengan orang sini. Cerita ni, jadi kita ni dia beradik ah ya ya. Jadi apa masalah bang? Saya nak pinjam duit sikit boleh tak? Ha ah, nampak? Talha kata walaupun saya tak apa nak clear sangat lah cerita Tok Lang, Tok Ngah. tadi tu saya tak berhentau tak bersama dengan nama tapi boleh lah saya ni ada tanah Osman janji nak beli kat saya ni sirah tuan-tuan dalam 300 keping wang perak dirham jadi abang nak tanah ke abang nak duit jenis yang main lah minit ni tuan-tuan dia pun nak apa jenis yang tak pernah cari kita duk tak duk cari pun nak dua ya okay. tak mau duit nak nak suruh kita masuk MLM ni bawah lah. kan? Yeah. jadi kalau dia betul-betul bersungguh, -betul dia baik-baik dia, dia, dia ambil tanah. Dia tak tak, saya nak nak duit lah ha, kot. kemudian, Talah kata kalau macam tu, esok saya bagi. Esok saya pergi jual kat Osman, saya dapat duit sebagai kat abang. Lagu tu lah tuan-tuan. Sampai isteri dia cerita, orang kadang-kadang gunakan kelemahan dia tu untuk raih duit dia. Sedangkan dia tak kira pun ambil lah. Cuma orang sampai menipu. Pasal orang tahu dia terlalu sayang dekat Bani Tayyim. Kemudian tuan-tuan satu kisah lagi, dia ini yang paling masyur. Dia dapat jual tanah di Yaman. Tuan-tuan ingat ada cerita dia suka pergi Yaman, pergi Syria pasal dia banyak aset luar. Jadi bila dia bila dia dah Islam duduk lama di Madinah ni dia tak mau dia jual. Bila dia jual aset-aset luar dia, dia dia jual tanah di Yaman itu dengan harga 700 keping wang dirham atau dinar saya tak sure. Okey. Sama ada 700 keping dinar ataupun dirham. Tapi kedua-duanya tu banyaklah. 700 ribu keping, bukan 700 keping. Memang sangat banyak. Maka Dapat duit kat dia malam tu tuan-tuan Ber, Berkontenor-kontenor ni Maka dia tak tidur malam Sampai bini dia kata Abang awak tak lena lagi Dia kata kalau aku mati malam ni Dalam keadaan dalam rumah aku dah tujuh ribu keping duit Apa aku nak jawab depan Allah Maka bini dia kata kalau macam tu bang Jom kita bagi kat orang Maka dia betul sebarkan malam tu Bagi setalam Setalam Dalam sirah kata seorang satu rumah setalam duit <laughs> Satu rumah setalam duit tuan-tuan Kita belum puasa sepinggan mak tabak pun Tak hentang jenang sebelah Yeah. Tapi setalam duit bagi. bagi. Pasal dia tak boleh lena. Selagi rumah dia ada duit. jiran jiran mungkin tak ada duit. Dia bagi untuk jiran Islam. Tentuan ini Talha bin Ubaidillah. Yang akhirnya menemui ajalnya. Syahid dalam keadaan yang bagaimana. Dalam peristiwa perang. Perang Jamal yang saya cerita kemarin. Dia interrelated lah. Okay. Dalam perang Jamal. Talha memihak kepada Siti Aisyah. Itu istihad dia. Kita tak pernah kata yang mana betul yang mana salah. Kedua-duanya betul. Ada hadis yang Nabi kata satu ketika Nabi duduk atas bukit bersama dengan Saidina Osman, Omar, Ali. Bukit tu bergegar. Nabi kata uskut. Okay, inna alaika nabiyyun wa uh, wa syahidun. Di atas hang ada seorang ada nabi, ada as-siddiq, ada orang syahid. So, ada pendapat ulama kata ketika itu yang ada juga atas bukit itu adalah Zubair dan Talha. So, jelas mengatakan hukum yang depa ni meninggal ni syahid. Tak apa. Tuan-tuan, masa ketika mana tapi yang paling sahih sekali Omar dengan sorry Osman dengan Omar ada atas tu Okay baik Contohan uh, masa perang Jamal ini Talhah memihak kepada Aisyah bila berlaku peperangan saya tak mau cerita lah saya dah cerita dah kemarin dan cerita perang Jamal ni akan saya ceritakan lagi nanti tu bila kena dengan tokoh yang sesuai kita akan sampai cerita lagi satu kesedihan yang besar umat Islam bila berlaku peperangan saya dah cerita kemarin bagaimana ada puak yang mencucuk agar dua puak ini bertelingkah sedangkan dua-dua ni tidak ada niat jahat. Talha, Ali sahabat yang sangat baik. Depa inilah geng-geng ahli jabatan kuasa suruh jaya pilihan raya masa nak lantik Saidina Uthman dulu tu. Depa ni AJK bawah Abdul Rahman bin Auf. Ni Talha, Zubair, Ali duk sekali bincang depa punya bilik operasi di mana? Dalam rumah Rasulullah. Rumah Siti Aisyah lah masa tu. Nah, sangat akrab. Depa inilah yang duduk bincang lah sebelum Abdul Rahman bangkit buat keluar pengumuman, Bahawasanya yang menang pilihan raya ini adalah Sayyidina Uthman. Diumumkan bila? Waktu waktu subuh pagi. Itu tradisi Islam. Pengumuman kemenangan atau pengumuman kematian, kemenangan dengan keputusan penting mohor-mohor akan diumumkan subuh pagi. Sebab waktu itulah orang paling ramai duduk senang dan bersatu. Makin subuh dan sebagainya. Hari ini kalau keputusan pilihan raya umum subuh pagi, semua pakat tak tahu. Okey sebelah baru tengok inset. Okey baik. Tapi yang yang, yang geng tengok bola depa pagi depa tunggu. okay, baik. Saya sama sikit sikit. Berlaku peperangan, saya ringkas cerita Talhah ada yang sebut Marwan bin Al-Hakam yang panah. Yang panah betih dia. Tapi kalau panah insya-Allah boleh baik, tapi dekat ujung panah itu ada ada ulama tak setuju dia kata bukan Marwan orang lain. Tak apalah, tapi dia dipanah, dibetih dia dan di busur panah ada racun. Yang once busur tu kena saja betul dia tuih racun merebok ke salur-salur darah dia dan dia dia jatuh tu tak boleh kawal diri dia jatuh ketika itu tuan-tuan Ali tengah perang. Tuan-tuan bayang suasana dia perang zaman ni Saidina Ali yang dah berapa puluh tahun dah turun lagi perang. Lawan ni. Bakat lawan dalam keadaan duk lawan ni dengar saja Talha jatuh Allah dia, dia lepah dia lepas pedang dia, Teruih dia lari pi capai Talha Dia panggung. Sedangkan kalau ikut ni pasukan lain ni pasukan lain. Dia panggu, dia menangis dia kuat hati. Dia kata apa? Kalaulah kalaulah aku mati 23 tahun dulu, alangkah gembiranya aku ataupun alangkah indahnya hidup aku kalau aku telah mati 23 tahun dulu. Tak perlu aku lihat persengketaan ini. Dia pegang, dia usap talhah ni. Sedangkan kalau ikut ni, kalau orang kata musuh lah. Itu menandakan mereka tak bermusuh Tapi orang yang jahat ni tuan-tuan Yang cucuk, yang hasut Bagi betul lingkar Menangis Syedina Ali Jadi tuan-tuan buat calculation sikit 23 tahun dulu, tolak 12 tahun zaman Osman 10 tahun zaman siapa? Zaman zaman Omar Zaman kegemilangan Sorry, ha, 23 kan? Ali 4 tahun Baik. Maka menangis dia dan dua, dua, hari lepas tu telah menembuskan nafasnya yang terakhir maka meninggallah seorang lelaki yang pernah digelar asy-syahidu hayy yang syahid hidup dia nah, yang melindungi Rasulullah dengan sepenuh jiwa dan raga dan sampai darah tak nampak muka badan dah kerana melindungi Rasulullah Nah, jadi orang sehebat ini patut kita dendangkan bukan untuk kita dewa-dewakan tetapi untuk kita jadikan pengajaran dan iktibar kepada kita siapa kita dengan mereka. Nah, wajarlah Nabi puji mereka dan wajarlah mereka dihidupkan oleh Allah dalam zaman tersebut. Wallahu taala alam insya-Allah esok saya nak sambung seorang lagi birah Nabi. Okey, iaitu menantu kepada Abu Bakar. Kan tadi saya kata ada nama uh, Talha, satu dan satu lagi Rasulullah. Isnin. Eh sorry, Isnin. Esok hari apa? Sabtu, Isnin. Isnin lah Isnin seorang lagi birah Rasulullah okay, Yang juga warrior Dan Sebagai clue Kalau tuan-tuan nak buat homework Lelaki yang akan kita ceritakan Isnin ini adalah The first man Lelaki pertama dalam dunia Islam Dialah lelaki yang pertama Yang menghunuskan pedang Demi Islam okay. Dia Pedangnya lah Pedang yang pertama dihunuskan Untuk agama Allah Siapa dia Dan pedang tu nanti ada kisah juga kita akan cerita insyaAllah hari Isnin kalau panjang umur insyaAllah Wallah ta'ala alam Bismillahirrahmanirrahim Allah marzuqna fahman nabiyyin Wa ifdal murusalin Wa ilhamal malakatil muqarrabin Wahdina fidayatil arifin Berahmatika irhamar rahimin Allah maja'al jam'ana haza jam'an marhuma Wa tafakna min ba'dihi tafarakan ma'asuma Wa la taj'anila fila wa la ma'ana Wa la matba'una syangkila matuda wa la mahruma Rambana atina fin hasanah Wa fil akhirat ya wa anqina azab Sallallahu alaihi wasallam sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.